Alhamdulillah, dengan izin Allah kita dapat jumpa lagi sekali di sampai pelajaran kita. Wasalna darsus samin. Baik, tafadhal Haji Ibrahim, Haji Rahman. Ibrahim ماذا تفعلين يا بنتي؟ إبراهيم asked, what are you looking at? What are you doing? What are you doing, oh my daughter? Baik, asyik. Mala taf'alina ya binti, ya binti. Okay. Nurzan. Soadu. Soadu jawab. Aku siap. Akwisiabal lati wasalna ha amsi amsi yesterday. Aku siaba. Katanya aku siaba. Akui apa? Nah, siapa tahu? Jap. Man ya Arif. Ya. Yeah? Tak ada, saya tanya siapa tahu. Aku gambar tu air iron ni. Iron lah. Gosok. Gosok. I'm ironing. Saya menggosok. I'm ironing the clothes we washed yesterday. Oh, wasalah. We washed yesterday. Ironing. Wasalna siapa-siapa? We wash, ya? Wasalna we wash. Yang saya baru apa? Siap, close. Close, saya baru close. Ironing. Right. That. So dia punya ni akwil siabal ati wasalna ha amsi. So I am ironing the clothes that we washed yesterday. The clothes that we washed yesterday. Right. Ibrahim, Salma. Ibrahim. Agawaitil qamisul Kamisa, ab. Kamisa, eh. Kamisa al ab ya do. Ab ya do. Did you iron the shirt? Oh, Abu Abia, Abia white. Did you iron the white shirt? Nama Kamisa, nama Mansur. Maulumbi. Nah, Maulumbi. Baik. Abia dar, nama dia Mansur. Nak tu. Baik. Baik. Abdul Rahman. Tuan tu. Naam. Kawai tuhu. Yes. Kawai. I iron it. Okay. Ia fail apa ni? Kawai tuhu. I iron it. Kawai tuhu. Fail apa? I fail amal lah. Tak. Adi ya. Fail madi.
Alin. Fail apa? Madi. Madi, okay. Ini past tense ya. Kawaiti pun sama lah, past tense. Did you, I and it. Ini saya. Akui ni fail apa? Akui. Akui. Fail? Fail apa? Tak. Akui. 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 Yang ayat kedua ke? Tak. Ini, tadi tadi apa yang saya? Oh, yang tadi. Dok, dok baca apa tadi? Dia translate sebagai apa tadi? I am. I am ironing. Fail? Mudarik. Mudarik, ya? Apa fail amar? Fail madi dia apa tu? Kalau huwa? Kawai. Ya? Kawai. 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 Dan madi dia kalau untuk pua is kawai. Ya? Kawai itu pua mudare yakui ya. Yakui. Alif masura tu kan jadi ya, ya. Yakui. Baik, pelajaran ni kita belajar Alhamdulillah dekat lam ya. Semalam dulu 7 lesson 7 belajar Alhamdulillah yang harf sakit tu dekat dekat ain kan. Dekat tengah. Sekarang dekat ujung pula dekat lam dia. Okay. So this lesson is mengajar kita mengenai fi'il fi'il yang Alhamdulillah dia dekat dekat ujung. Dekat last letter tu. The third letter, ya. Okay. Dok. Ibrahim. Ibrahim tanya lagi. Wal kamisal akhbara. Akhbara. Adara green. And the green shirt. Baik. Okay, Suad. Salma. Suad. La lam akwihi ba'du. Sa'akwihi al-ana insya'Allah. No. I did not iron. But maksud dia yet I have not iron it yet. I have not iron it yet. Sa'akwihi I will iron it now insyaallah. Jadi akui tadi ada ya kan? Akui saya I will I am ironing. Ini mana ya dia? Sebab dia ada lam tu. Okey, dia dihilangkan dia buangkan huruf ya tu ya. Majzum dengan membuangkan huruf illah tu ya. Huruf sakit tu dia buang bila ada lam. Mesti jadi sukun kita buang kan ya. Ini sakwi yang ni ada ya balik kan. Sakwi I will iron it now insya-Allah. No, I have not ironed it. I have not I iron dia tak ada ya bukan ada lam tu asanti. Soalan ni ba maksud dia belum lagi ya lagi yet ya. Ba dah tu yet ya. Ba do yet. I have not ironed it yet. Kalau literally is selepas kan? Tapi yang ni tapi sini maksud dia yet eh lam akuhi ba maksud I have not iron it yet.
Ada soalan? Alright, kita ada Jiraman. Ibrahim. Wal mana ilu akawaitiha. Wal mana ilu. Mana dia daripada? Nama anda mana dia? And the handkerchief. And the handkerchief. Akawaitiha. And the handkerchief, did you iron it? Baik. Baik. Dok. Suadu. Umi kawat ha, kawat ha. Umi kawat ha fisa sabah. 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 Fisabahi. Sabar lah. Subuh. Morning, yeah. Sabar maksud morning. So, umat mana umi apa kawat? Kawat ha. What iron eh? Yes. Iron it in the morning. Yes, my mother. My mother iron it in the morning. So ni kawat is itu KL apa ni? Kawat tu apa tu? Madi. Madi ya. Kita tengok tadi kawa untuk hua kan? Ini untuk anti. Tak. Kawat. Kawat. Kawat untuk apa? She. She ya. Yeah. So hia. So huwa kawa, hia kawat. Dia hilangkan alif masura bila sambung. Selalu kita tengok macam katabat kan. Nah, kita tambah ta dengan sukun je dekat the last letter. Tapi untuk el madhi yang ada huruf ilah kat ujung dia buang ya, jadi tambah ta, jadi kawa jadi kawat. Ini kataba jadi katabat. Macam biasalah. Tapi yang ni kita ni kan macam kola. Kita kata kolat kan. Jadi tak tu je lah, tak buang apa-apa. Tapi yang ni kita buangkan. Okay. Ibrahim. Soalan tak? Sorry. Soalan? Ini kalau Ibrahim? Ibrahim. Aturidi na an takuli li syai'an. Do you want to say to me, Lee? Something to me. Do you want to say something to me? Okay. Lee ni to me. Ha. Itu kan bukan say to me anything me begitu kan? Dua Lee. Kenapa dia dua Lee? Tak, takuli ni patut ni. Ya. This one takuli na. Ni fm takulin apa yang apa? Takulin buat mudarek. Tapi bila ada an kita buang nun. Kan? An takuli. Takulina. Takuli li syai'an. Anything to me. Li ni to me lah ya. Say you say ya. Takuli you say. Anti ya. Pada an buang nun. Soalan? Okay. Suad.
Jerman. Kuwait. Naam. Hmm. Inna zamilati Salwa da'atni ilai baitiha ila baitiha hazal masa masa'a wa ardu an tasma'ali bizzahabi ila baitiha ba'da salati asar. Pola asar. Yes. Naam, yes. Inna zami. Inna. Yes, apa ini? Inna. Sesungguhnya, really. Sesungguhnya. Zamali ini apa? Zamilati. My classmate. My classmate. Talwa. Talwa. Itu nama Luar, nama classmate dia. Nama dia lah. Nama kawan, nama classmate dia. Oh, ya, yeah, ya. Yeah. Yes. My classmate. Salwa. Salwa. Da'atni. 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 Da'atni apa dia? Siapa tahu da'atni? Da'atni. Dia punya... Ni fail apa ni? Da'atni. Fail apa? Ini fail madi lah. Nah, fail madi. Dia punya domir apa? Mi. Nah, domir dia. Domir untuk da'atni. Macam macam kawa, macam kawat. Domir dia hiya lah kan? Ya. Macam kawa, domir dia huwa. So, da'atni. Yang ni da'at ni. Da'at ni apa, siapa domel dia? Kuat. Tak. Kuat dia tak ada tak. Tak ada tak, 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 tak sukun. Tadi dia tengok kan? Dia tengok kawat. Macam kawat ni. Mana tadi? Kawat ni. Untuk hiya lah kan? Ya. Ha. Ha. So da'at. Dah siapa dia punya tu domain dia? Dah ni. Wah. Ahia. Ha, hialah. Ah, ada ta, ada ta, ta sukun ni. This is ta sukun, ta taknis. Apa ni? Kalau verb, kalau untuk hia, selalu dia ada hujung dengan ta sukun. Macam kawat kan. Macam dia kawat. Ha. Kalau kawa itu untuk hua lah. So da'at ni dia punya untuk huwa apa dia? Untuk huwa. Da'at. Da'at itu hiya. Da'at is hiya untuk huwa. Da'a. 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 Apa da'a? Dal alif ain. Ah, da'ain, da'ain alif lah. Da'a. Oh. Dalim ain ke da ain alif? Da ain alif. Da'a lah. Ain, ain. Dal ain alif. Hmm. Da'a. Hmm. Jadi da'a bila, bila untuk hiya, jadi da'a huruf sakit dia terbuang ya? Alif. Alif kat ujung tu terbuang. Da'a. Berdoa ke doa? Ah, ya, doa. Tapi dia bukan, in this case bukan mana doa lah ya. Jadi banyak mana doa tu? Doa. Doa tu satu, tapi yang ni doa ni maksud dia lain, bukan bukan berdoa. Invited. Ah, invite, invited. Oh, invited. Hmm. Oh, invited me. Ah. Invited me ila to. Mhm. By to her house. Mhm. This almasa'a. This afternoon. This evening. This evening. Mm-hmm. Wa aldu. And I hope. Please. I hope. Mm-hmm. I hope that that you allow. Allow. Mm-hmm. You allow me. Hmm. Bizahab. Bizahabi to go. Allow me to go to.
to her house after solat asar. Okay. So tengok lagi sekali, tengok bila fi'il madhi yang ada huruf illah dekat hujung dia, dekat last letter dia, dekat lam dia, dekat third letter tu, bila sambung dengan hiya, kita buang ya, buangkan huruf illah tu, jadi da'at untuk hiya. Kawa jadi kawat. Ya. Ada soalan? Nun, nun tu represent apa ya? Da'ani. Da'at ni. Ni tu saya. Ni tu menunjukkan saya. Nun, nun ni sebab sebab nak kata saya tu dia ada nun. This nun, nun wiqayah nama dia. Ni untuk protect. Bila untuk sambung dengan fi'il, dengan fi'il, kita letak untuk saya tu kita tambah nun atau tambah ya. Jadi da'at ni. Jadi macam isim tak perlu tambah nun ya. Jadi zamilati, my classmate. Tunjuk saya tu tetap tambah je ya. Tapi dengan fi'il tambah nun dengan ya. Ya. Kalau isim ataupun noun terus letak ya saja. Tapi bila verb kena letak nun sebelum letak ya tu. Da'i apa je? Ha? Da'i dengan perkataan da'i kan. Oh, da'i orang yang menyeru lah. Orang yang menyeru kepada jalan da'i kan. Da'i. Ha, da'i. Da'wah. Orang berdakwah lah. Da'i ya. Ha, da'i, da alif ain ya. Da'i. Da'i. Maksudnya orang yang berdakwah ataupun orang yang mengajak ya. Orang yang mengajak. Mengajak datang rumah tu pun da'i jugalah ya. Mengajak kepada jalan Allah tu da'i juga ya. Dia biasanya mengajak lah ya. Mengajak. Da'i. Dia perkataan perkataan madi dia. Da'a. From da'a. From da'a. Ha. Ini ini isim fa'il ya. This is isim fa'il. Orang yang membuat. Da'i. Ha. Isim fa'il ya. So yang da'a to invite or to call, to summon, and then menyeru. Yeah, so da'i, orang yang menyeru. Menyeru tu can be anything lah, menyeru ke apa kan. Menyeru ke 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 apa, ke rumah dia ke, menyeru tu pergi sembahyang ke, menyeru untuk buat baik, menyeru buat jahat. So da'i is basically is orang yang menyuruh lah. Menyeru, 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 mengajak, mengajak, mengajak. Orang yang invite lah. Tapi dah bila dah biasa da'i tu always orang mengatakan orang yang mengajak kepada jalan, kepada jalan Islam lah ya. Ataupun termasuk dia da'i orang yang berdakwah. Dia translate seorang yang berdakwah. Dakwah tu apa dia? It's mengajak ya. Baik. Ada soalan? Tak ada. InsyaAllah. Dok. Ibrahim cakap lagi. Is hab. Siapa Ibrahim ni? Siapa Ibrahim ni? Ha? Siapa Ibrahim? Ibrahim, eh, tadi kan bapak dia tu kan? Okay, bapak dia. Ya, saya nak tanya. Hilang fokus lah. Ibrahim, izhabi, izhabi, wargi ba'da solatil maghrib. Izhabi, go, go eh? Ayo. Go and return. Come back. And come back. Come back ba'da after. After. Solat maghrib. Okay. Notice ya, lepas ba'da mesti ada salati kena tanda bawah ya. Ba'da tu apa ni? Zaraf. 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 Zaraf zaman ya. Zaraf zaman. Adverb. Adverb. Adverb of time. Solatil.
pay. Yes, lepas Zarf selalunya tanda bawah, eh? Tanda kasrah majrur. Eh? Majrur sebab ada Zarf. Dia macam hafujar lah, tapi bukan hafujar. Eh? This is Zarf zaman. Adverb. Okay, ni jadi maf'ul apa ni? Ba'da. Ha. Ya, bila macam walka, yang ni akawaitil qamisal abyada, yang ni sebab maf'ul apa ni? Maf'ulun bih kan? Bih. Ha. Yang ni kalau ba'da maf'ul apa? Sebab ni fi'il, ini fi'il, fi'il. So ini fi'il maf'ulun dia lepas. Ya. Yep. Apa dia? Dia maf'ul apa? Fi. Ha, maf'ul fi. Ya. Sebab dia maf'ul. Ya. Anything related with time, dia panggil maf'ul fi. Ya. Maf'ul fi. Related to time. Selepas maghrib tu related dengan masa lah, masa selepas maghrib, solat maghrib. Mahulun bih after. Dia sebab dia objek. Objek. Dia objek. Ini related to mahulun fi, related to time lah. Dia, perbuatan yang dilakukan yang melibatkan masa. Ya. Yeah? Perbuatan dilakukan yang melibatkan masa. Yang ni kan pergi dan balik. So pada melibatkan masa dia jadi maf'ulun fi. Dia maf'ulun ni ada banyak. Ada banyak jenis. Ada maf'ulun bi. Perbuatan dilakukan dengannya. Maf'ulun bi maksud dia. Perbuatan dilakukan dengannya. Which means objek lah ya. Objek. Maf'ulun fi. Dengan masa. Related to time. Maf'ulun li ajlihi. Dilakukan sebab alasan ya, kenapa dia buat tu. So dia maf'ulun fi, apa lagi? Mutlak. Maf'ul mutlak. Maf'ul mutlak bila dia punya maf'ul tu is masdar pada fi'il tu. Kalau dia fi'il tu dia punya maf'ul tu is masdar, dia panggil maf'ul mutlak. Masdar tu in simple word apa? Verbal noun. Verbal noun. Macam macam zahaba kan? Zahaba dia punya masdar dia zahab. Ya? Yeah? Zahabun. Ya? Yeah? Ataupun habba ya. Yeah? Habba dia cintai ya. Yeah? He loves ya. Yeah? Habba he loves. Dia punya masdar dia hubbun. Ada pun hubban lah. Waktu pakai hubbun ya. Ha? Kan surah apa tu apa? Wujuhibbul ma'a hubban jamila kan? Hubban apa? Surah tu? Surah Al-Fajr kan? Fajr. Hibul malah hubban jamma. Hubban jamma. Surah Fajr ayat 20 ya. Untuk hibbunal malah hubban jamma. So bila hubban tu tuhibbuna kan. Tuhibbuna is dia punya fi'il. Maksud anta, antum. Tuhibbu. Tuhib. Tuhibbuna. So ini tuhibbuna al-mala. Bukan berarti tidak boleh. Hubban jamma ya. So ni fail dia habba lah ya, from ni. Tapi ni untuk fail mudhari dia. Untuk antum ya.
and you all, awak semua cintai harta hubban dengan cinta, dengan cinta yang kuat, ya, jamma. So hubban ni is the masdar of tuhibbu. So, jadi dia namanya maf'ul mutlak sebab dia masdar pada tuhibbu, we call it maf'ul mutlak. Yeah. Sebab dia verbal noun to the verb tuhibbu na. Ada satu lagi maf'ulun mah. Ma'ahu. Ha? Jadi dia sama maf'ulun ma'ahu. Ma'ahu. Dia sama dengan li ajlihi lah, sama makna. Ada orang kata maf'ul ma'ahu, ada orang kata maf'ul li ajlihi. Same meaning, ya. Eh? Sebab, sebab. Buatan dilakukan sebab, sebab sebab dia. Ada ada sebabnya. Ha? Oh, ma'ahu. Oh, tak, tak, itu, itu, sorry, sorry, nanti lain, sorry. Ma'ahu dengan, selalunya dengan wow, ya. Dia ada wow selalunya. Wow itu apa? Wow, wow ma'iyah. Wow ma'iyah nama dia. Wow ma'iyah, wow bersama. Ma'ahu bersamanya, ya. So, wow dia selalunya, maful ma'ahu ni selalu mesti ada huruf wow lah, ya. Zahab Muhammad. Alah, tak boleh nak bagi, tak boleh ingat nak bagi example pada. Apa dah? I just bila Google tu tengok mahulun all dia keluar, dia keluar nama benda-benda ni. Mahul selalunya dengan wow, wow ma'iyah. Dia unik lah sikit yang tu, mesti ada wow je. Tapi kita selalu jumpa bih lah kan? Ha, kita selalu jumpa makhluk lebih lah. Perbuatan yang dilakukan bersamanya, dengannya. Tapi soal objek lah, ya. Okay. And then semua makhluk ni mesti mansub, ya. Tanda atas. Tanda, tanda atas. Ya. Atas. Batu huban ni. Apa tadi? Khamisah tadi kan. Ba'da mesti benda kan. Dia tak boleh jadi ba'du, eh. Ba'da. Okay, ada soalan? Tak ada. Okay. Mak Indi. Baik. Kita... InsyaAllah. Aminatu ya Aba Muhammadin ta'ala huna wanzur inna Muhammadan yajri alas sulam ahsha an ayyaqa ayyaqa yaqa ayyaqa yaqa ya Aba, my father, oh my father Muhammad, my father, oh ada Aba father Muhammad, Muhammad, father of Muhammad, oh Muhammad father. Oh father of Muhammad. Oh father of Muhammad. Siapa ni father Muhammad ni, siapa dia? Ibrahim. Ibrahim, ah. Eh? Kenapa tak panggil Abah Suad? Kenapa Abah Muhammad? Orang Arab bias kat lelaki. Bukan anak lelaki, ha. Dia kalau punya gelaran tu dia mesti ikut anak lelaki, ya. Eh? Walaupun anak lelaki tu muda pada perempuan. Pada perempuan. So Aminah ni mak dia lah. Yalah, mak dia lah. Mak Suad. Isteri pada Ibrahim. So isteri panggil
Puan Menteri dengan gelaran ni lah, ya Abah Muhammad ya. Kalau dia tak ada anak lelaki, dia panggil apa? Kalau tak ada, boleh panggil anak perempuan ni lah, yang eldest daughter. Yang call by the eldest daughter lah. Eh, Abah juga. Nah, Abah juga lah. Abu lah, kalau tak ada Jia, jadi Abu lah. Eh. Sebab ada Jia, jadi Mansur. Yang Abu Bakar kan, Abu Bakrin. Bila dia jadi Abah Bakrin, ya Abah Bakrin. Mudah, mudah ilahi, seperti di Muhammadin. Ya. Bila ada ya, idofah, mudah mesti mansub. Ya. Tidak tu biasalah. Kalau ya Muhammadu. Tapi bila idofah, mudah jadi mansub. Okay. Okay, teruskan. Ta'al huna wanzur. Ta'ala huna. Huna here. Come here. Come here. Come here and look. And look. Inna Muhammadan. Verily Muhammad Yajri. Yajri apa? Yajri. Ya jari jaro running ha Allah sulam on sulam tu apa ya tu on running on the tangga staircase staircase lah staircase Running to the staircase. Running on the stair. On the staircase. Akshay. I'm afraid that ya go out. Ya go out. Fall ke tu? He will fall, yeah. Oh. I fear he will fall, eh? Okay, ada soalan? Alright, tak ada soalan. Ibrahim. Ibrahim. Mana tu? Ibrahim la tajri ya Muhammad. Ya tadi. Do not run, oh Muhammad. Ta'ala huna ma haza biyaminika. Irini haza turabun. Haza turabun, ha. Hazrat Robun. Ibrahim said, "Do not run, O Muhammad. Ta'ala huna. Come here. Mahaza biyaminika. Mahaza." Mahaza ni. What is this? In your right hand. Tangan kanan ya. Kanan ke mana lagi? Tangan kanan. Oh, biyaminika. Right hand. Oh, what is this in your right hand? Hari ni show me irmi haza ni di siapa lah buang irmi ha? Buang oh throw this haza turabun turab Pasir. Tanah.
Pasir. Ah, tanah ataupun tanah boleh lah. This, ni tanah. Okay. Ataupun pasir. Through this earth. Through this dirt ataupun turab. This is a dirt. Azat turabun. Ini tanah ataupun pasir. This is soil ataupun sand. Or dirt. Dirt pun boleh. La tajri. Ya tajri. Mahmud. Mahmud entered. Okay, ya hulu ni tak apa ni lain. La tajri ni kenapa? La tajri. Betul ada ya kan selepas dia kan? Kenapa tak ada ya? Tajri. Tak ada ya. Yang ni kata inna Muhammadan yajri ada ya ya. Sesungguhnya Muhammad is running on the stairs. Yang ni pasal ada la apa ni? La apa ni? Lam nafi. Nahi, larangan. Nahi. Larangan. Sebab tu dihilangkan ya dia. Sebab dia la nak. Nahi ni dia jadi majzum. Macam lam. Sama dengan lam. So sebab tu bila ni sebab ada huruf sakit ke ujung, dia buangkan. Patutnya sukun. Tapi dia sebab dia huruf sakit, dia buang. Okay. Okay. Hari ini ni fail apa ni? Hari ini dia pun tumi ya. Hari ini apa amal? Nah, fail amal. Irmi. Irmi. Throw this. Irmi pun fail amal lah. Fail amal juga ya. Ada soalan? Pasal macam pelik ayat dia je. Apa yang pelik? Haza turab pula tu. This is a dirt ataupun this haza isim jumlah ismiah kan? Haza mubtada turab khabar. Macam apa dia tak kata ilmi haza turab? Kenapa in? Kenapa kata inna lah? Kenapa kata inni lah? Inna tu maksudnya dari li lah. Ilmi haza turab. Kalau kena sebut bukan ini, inna lah. Kena sebut inna. This one, inna. Tak perlu sebut inna tu. Inna tu nak stress. Untuk apa? Untuk taukid, emphasize. Untuk emphasize. Yang ni mengatakan this is a dirt. Ataupun this is a soil. Sebab Muhammad dalam tangan dia ada ni kan, ada belah abuk lah kan, abuk ataupun ya dah, dalam rumah tak adalah ni kan, tanah abuk lah ya. So dia pegang lah abuk tu. So kena buat lah this is a dirt. Bahasa Inggeris this is a dirt macam haza qalamun, this is a pen kan, haza kitabun, this is a book. First lesson terbelajar ni. The first lesson terbelajar ni. Hazihi sayyaratun. This is a car. Isim je. Ha. Kalau throw away the dirt, throw away the. Irmi haza, throw this. Oh, kenapa throw this? Alah sebab dia kata buang ini kan. Sebab kita buang ini turab, ini pasir, ini abu. Nak kata apa tadi? Throw away the dirt. Throw away the earth. Irmi turaban. Irmi turaban. Sebab dia mahu lebih ya. Tapi bila kata buang abuk. Sebab dia besar. Buang ini ya. Buang ini. Ini abuk. Kalau kita buang abuk tu, irmi turaban.
Dia kena mesti mansub lah sebab dia mafu nubih. Eh? Syuh. Masalan? Ma Indi. Okay. Baik. Apa nama? Kenapa? Yang saya heran sikit. Maksudnya Muhammad ni berapa umur dia agaknya? Dia berlayu-layu tu kecil lagi lah kot. Kecil lagi kan? Okay. Next one, Dok. Muhammadun. Mahmud. Dulu, Mahmud. Mahmud. Ha? Di Mahmud. Assalamualaikum. Okay, Ibrahim. Ibrahim, waalaikumsalam. Jikal yauma muta akhiran ya Muhammad. Ya Mahmud. Mahmud. Famas sabab. Sabab. Sebab kenapa? Why? Reason lah. Sebab. Why? Apa sebabnya? Jitu. Jita. Hakim. Jita. Why do you come today? You came late today. Oh, mutahara tu late lah. Why do you come late today? Dia tak ada why. Dia tak ada why. Dia tak ada why. You came today late. Mahmud. You came today al-yaum today late. Mahmud. Sama sabab. Why? What's the reason? Why? So Mahmud ni lagi tua pada Muhammad lah kan? Yalah, dia baru datang. So ni pun anak Mahmud juga kan? Anak Ibrahim juga kan? Tak sure. Tak tahu lagi lah. Abang baca. Dia balik masuk rumah kan? Dia masuk rumah dia. Mahmud came in. Tapi akhirnya tu kenapa dia panggil Abang Muhammad? Normally bahasa Arab, orang Arab, dia akan panggil pada anak yang sulung. Ya, anak lelaki yang sulung. Maksudnya ya Mahmud. Juga. Dia tak panggil ya Muhammad. This one shows Mahmud is older than Muhammad. So this is a bit strange kenapa dia panggil ya Muhammad kan? Mahmud nakal tu. tak. Mahmud bukan nakal. Mahmud dia dah sekolah dah ni kan? Kalau tengok bawah ni dia sekolah. Mungkin sebab masa tu mak dia bercakap, anak dia tu lari, tu dia cakap dengan bapak dia. Tak, normally panggil still. You still call by the elder son lah. Itu budaya orang Arab lah ya. Dia panggil, kalau gelaran tu dia mesti ikut gelaran nama anak lelaki sulung. Walaupun masa tu dia nak cakap father dia, bapak dia suruh tengok Muhammad tu. Tak. Mesti cakap mesti ya Mahmud. Mesti panggil juga. Okay. Macam tu ya. Okay. Injir. Rahman. Ya. Mahmud. Mahmud. Sakautul yauma ahada zumalai ilal mudiri. Mudir. Fatolabana. Fatolabana ila maktabihi litakif. Mahmud said
Cakar, cakau Cakau tu. tu. Cakau tu, I complain. I complain, Today. I'll complain today. Ahada. Ahada. One of my friend. One of my classmates. One of my classmates. Complain today regarding one of my classmates to. To the principal. Patolabana. Patolabana. We. Tak. Nah tu we lah. Talaba. Patola ni. Talaba. Talaba apa? Talaba. As. Siapa yang minta? We ask. Bukan we ask. Patolabana. Na tu kat kami. Ha? The principal. The principal lah. Fa tu hence, he ask us. The principal. He ask us to maktab. Go to his office. He ask us to go to his office. Tahqiq for untuk soal siasat lah, for questioning ya. For investigation. Buat dia mengadu mengenai salah seorang kawannya kepada mudir, kepada principal. Maka principal tu minta mereka fatolabana, he ask us to his office. Dia tak, dia dengan kawan dia. Dia dengan kawan-kawan ni, dia komplain tu lah. Ya. Yeah? Dia sebab dia komplain salah seorang daripada kawan dia, daripada classmate dia. So bila dia komplain pasal classmate dia, mestilah cikgu besar nak tahu kenapa awak komplain. Dia kena, orang yang dia komplain tu kena defend himself lah. Dia panggil lah. Kenalah. Takkan seorang jawab kan, dia nak percaya pada Mahmud je. Kalau dia komplain pasal kawan dia, mesti kawan tu kena defend himself lah kan. Talabana. Itu dua orang tapi. Dia dengan kawan dia. Dia dengan siapa dia komplain tu lah. Dia boleh mengadu, mengadu kawannya. Dia mengadu mengenai one of his friends. Sebab tu jadi ahada, bukan ahadu. Because this is maf'ulun bih. Yeah? Sebab tu jadi ahada, bukan ahadun, bukan ahadu. So that is object. Cakau tu fi'il madhi, fa'il dia ana, tu ana. So saya mengadu hari ini mengenai salah seorang daripada kawan-kawan saya atau classmate. Bukan kawan lah, classmates ya. Ke guru besar. Maka dia telah meminta kami ke pejabatnya untuk soal siasat. Tahqiqi tu investigation lah. Yes. Tahqiqi. For verification lah. For verification. For investigation. Okay, last one. Ibrahim. Lima syakau tahu. Lima, what is? Why complain? Why do you complain him? Yeah. Who tu dia lah ya. Kenapa? Why you complain about him? Yeah. Who ni? Is apa dia? Syakau ta? Fan apa? Kote apa tu, madi kan? Madi. Fa'il siapa? Fa'il who? Tak, fa'il dia anta lah. Anta. Ni syakau tu, fa'il dia ana. Syakau ta, anta lah. Anta. Syakau tu, I complained. Syakau tu ramai kan? Tak, seorang. I complained. Dia punya madi dia syakau. Bukan form saya. Syakau tu. Syakau. Oh, tu. Saya komplain dia lah. Oh, tu dia lah. Tak. Tu saya. Syaka is fi'il madi dia syaka. Syaka. Huwa. Ni pun fi'il madi lah. Tapi
dua medik ana. Macam zahabtu, kan? Zahabtu, zahabna. That is fi'il madhi tu untuk saya, zahabta untuk anta. So syakautu is dhamir dia ana. Syaka dhamir dia huwa. Syakau. Syakauta tu untuk anta. So dhamir dia anta. Hu tu maf'ul lebih lah. Ahada zumalai dia. Oh you eh. Bukan huwa, huwa. Huwa. Huwa which is ahada zumalai. Why you complain about him? Why do you complain about him? Okay. Lalu lima tu why ke what? What do you complain to lima him? Lima tu why? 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 Why do you complain? Lima sama dengan limaza. It's the same meaning as limaza. Yeah? Limaza. Lima dengan limaza sama makna. Ya? You can say lima atau you can say limaza. Dalam Al-Quran pun ada ke? Lima pun ada sebagai why. Limaza pun ada. Why did you complain about him? Jawapan ni kat bawah ni ya. So tapi dah cukup masa ya. Dan lebih sekali dia sebab dia kata sebab dia selalu mengambil buku saya dan notebook ya kan. Yatui aura paha. Yatui apa nak yatui? Koyak. Tak, dia gulungkan. Oh full. Full. Aura paha pages ya. Itulah, kita sambung. Pages bukan sohan ke? Safhan. Kertas lah, kertas. Aura kaha. Kertas-kertas. Apa ni? Mahmud ni budak sekolah rendah lah ni. Mahmud sekolah rendah lah. Tapi mesti be older than Muhammad lah. Ya. Muhammad tu kecil lagi. Lagi kecil. Sebab dia boleh lari banyak tangga. Okey. Okey. Okay. Kita tutup insya-Allah. Subhanallah wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sambung hari Isnin insya-Allah ya. Insya-Allah.